Menerusi perkongsian sebuah pemilik akaun TikTok Imani Imtiazi laman TikTok miliknya, individu itu ada berkongsi beberapa buah rakaman video ketika majlis resepsi pasangan pengantin pelakon Fatah Amin dan Amira Othman. Dalam rakaman tersebut dapat dilihat persiapan Amira Othman sebelum majlis resepsi, di mana Amira kelihatan sangat anggun dan jelita. Suasana majlis cukup indah dan tenang di samping ramai tetamu yang hadir memeriahkan majlis. Pasangan pengantin Fatah Amin dan Amira Othman kelihatan sangat secucuk, sama cantik dan sama padan melangkah naik ke pelaminan mereka. Malah penyanyi bidu wanita negara Datuk Seri Siti Nurhaliza, Haihil Husaini dan Dayang Nur Faizah juga hadir mempersembahkan lagu buat pasangan pengantin itu. Turut mencuri tumpuan apabila Datuk Seri Siti Nurhaliza sempat menyanyikan lagu Selamat Ulang Tahun sempena hari lahir Amira Othman. Tularnya perkongsian ini telah meraih perhatian para netizen. Menjengah di ruangan komen, pelbagai reaksi positif diberikan oleh netizen mengenai perkongsian tersebut. Tanpa membuang masa, mari saksikan video ini.
Iti nak nyanyi satu lagi lagu, boleh? Kerana apa? 10 ke? Oh, 10. InsyaAllah bulan Januari nanti konsert Kak Iti tau. Okey, lagu yang akan Kak Iti sampaikan seterusnya ini merupakan lagu permintaan Amirah sendiri. Okey, Amirah minta untuk Kak Iti nyanyikan lagu Bukan Cinta Biasa. Dan malam ini juga kita meraihkan kedua insan yang cintanya bukan cinta biasa. Okey? Setiap manusia ni diberikan perjalanannya, ya, perjalanannya yang ada suka, ada duka, tetapi semua itu rahsia Allah. Dan yang menemukannya juga adalah Allah. Dan malam ini bukan cinta biasa, khas buat adik saya Amirah dan suaminya Fatah Amin. Cuma pesanan Kak Iti, Fatah jaga Amirah baik-baik, ya. Amirah seorang wanita soleha, insya-Allah dia akan menjadi isteri yang soleha. Kita sama-sama doakan. Dan Fatah menjadi pemimpin yang baik, menjadi imam yang baik kepada Amirah. Okey? Khas buat pengantin, kedua keluarga pengantin dan semua tetamu yang hadir. Bukan cinta biasa. Boleh nyanyi sama-sama? Alright, jom. Itu banyak cerita, ada suka, ada duka. Hari lahir, selamat hari lahir, selamat hari lahir Amirah, selamat hari lahir. Okey, semua nyanyi. Selamat hari lahir, selamat hari lahir, selamat hari lahir Amirah. Semua. Selamat hari Kak Iti dah nyanyi kan? Permintaan.